20 saat dan kita rest 30 saat. Nah, macam hari tu kita buat 40 saat, rest 20 saat. Nah, ni kita boleh catch up balik. Okey. So tadi kita buat sebenarnya tadi lambat. Ini lambat je pasal baru nak catch up. Cari lagu ni. Okey, tanpa buang masa kita buat weh. Right. Saya bersiaran di bilik rumah saya.
Thank you.
swallow down your jacket's in. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art. The way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. Oh, if you wanna lose your mind. Oh, come and get it one more time. Oh, if you wanna lose your mind. Oh, come and get it. Come and get it.
double step touch. One, new finger, double. Shoot, shoot, stop.
said I'm moving too far. Get it done. Belum. Okay. Nanti kita move, keep moving. Saya ucapkan terima kasih. InsyaAllah kita akan buat lagi. Saya akan buat lagi live workout, home workout, especially pada orang yang baru nak start workout kan. Kita dah berapa bulan dah duduk saja je kan. Nak dapatkan balik stamina, nak dapatkan balik badan yang lama dulu. Yang penting sihat lah. Kita nak jaga jantung lah. Kita tak boleh nak ambil ubat tu je lega. Kita kena ada maintenance. Alright. So saya mengucapkan selamat berbuka puasa.
kepada semua. Itu saja. Assalamualaikum.